Select number. Oranges. 1, 2, 3, 4. Nice. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Woohoo! 11 oranges. Rocket. 1, 2. Nice. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Outstanding. 10, 11, 12. Mango. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perfect. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Flowers. 1, 2. Superb. 3, 4, 5, 6.
17! 18! Woohoo! 18! Ice cream! Thank you.